Hello, gang. So, are you getting a squad? Good squad, eh? And photo. Oh, the combo is good. So, you Ah, itu. Tapi aku ada set diri ke? Channel ni. Aku tak lupa set delay tadi. The enemy is banning. Lupa set delay lah. Lupa lah aku. Ni tengah live. Your team is banning. Buat delay ke? Tak, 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 tak. Biar, biar, biar. Yuzo, Yuzo. Ah, Yuzo, Yuzo. The enemy is banning. Sup, geng? Habis. Aku main port ke top. Kau main offline dua habis. Aku nak pergi mencedok orang kan. Mana? Dia dah mencedok saya. Habis, ni apa? Habis. Ni apa dah? Wah, topik. Counter terus boy. Tanpa belas kasihan. Terus pick counter. Tak santai. Alah, tapi kenapa? Sorry, game aku slow lah. Kau tengah buka ni ya? Kau tengah live tak? Rain apa Yunus? Apa? Boleh nak buka kura, tapi aku tak yakin lah. Kalau Selena tu sedikit yakin. Sikit yakin ni, mantap lah kan. Sedikit. Ambil Farsa tu kan. Farsa atau Angela? Ada dengar suara aku eh? Ada dengar bunyi game sekali tak? Kuat eh? Kenapa gue enggak ada dengar bunyi suara game gue? Kenapa ya? Farsa, Farsa. Bisa. Farsa, the enemy is picking. India nak sini share guys ni boleh. Lagi. Aku eh. Main Aldous. Aku Aldous. Habislah Azu kejar-kejar. Hello, hello. Okey ke? Kau aku lag? Apa tu buat stream lag-lag ni? Tak. Laptop lag. Discord sebab pakai wifi. Live pakai phone. Discord. Discord pakai wifi.
Kir kah? Ke engkau Kir? Eh, still belum masuk bis. Lambat doh, sorry doh. Wah, tidak kelakar ping gua merah. Oh, tak merah, tak merah. Guru. Oh, mak kuning. Remote, eh, Atlas, jangan di spam. Go. Oh, flicker sudah digunakan. Kenapa kau pergi menolak minion itu? Kau punya experience. Oh. Boleh lah. Tak, kau takkan dapat. Dia ada orang berkira. Dan rasa orang tak berkira dulu. Sebab dia tak berkira. Oi. Again, what happened there? Feels better than playing. Yeah. Not bad. I don't know myself either. Fortune favor. Grok. That rage ni cooldown. Saya kebakar. Tolong nanya. Tolong. Alone is another word for splendor. Wait. Wah, alas! Wah, bodol lah. I don't know myself. Hero tiba-tiba pula. Astaga tu. Avoid it or just undertake it. Nanti ke? Balik-balik ke? Nalti pun ngau-ngau. I kill whoever I want to kill. Dia kena ikut dulu after ya budak ni. Kau ada mana? I shall redeem what I deserve. Jap, you nak ambil buff jap. If I sungguh kau jap. Turtle resurrecting soon. There's never a final mission. Ah. Alone. Ada buat terus kan. Ada. Balik. Go. Bagi zu. Bagi dia entak dengan tu. Tapi tadi low sangat lah kalau kau entak dia pun. One fatal blow is more than enough. Let's go. Or just undertake it. What me? Oh, it's loading on me. Hi, that's okay. There you go. Ah, that energy! One fatal blow is more than enough. Alone is another word for splendid. An ally has been slain. Yeah. Nothing feels better than playing the play. Your team destroyed a turret. Lo. Bagi Zuzu. Balik. Not bad. Fortune favors the bold. Waduh, carry. Carry yang dia tagging-nya. Wah, Mama Is. Nasib baik. Alamak, shut down.
Ya tu orang asyik main lari je aku sampai. Ini budak. One sword reflects one spot. What? Saya yang live yang jumping. Tahu tak, geng? Waduh, waduh, waduh. Mana energi gue? Oh, tu dia. Sorry ya, geng. Saya main ding. Tak macam Wan ni. Kalau Wan ni bermain ding. Astaga, tu. Gua enggak ada retreat, nasib baik. Gua enggak ada retreat. Oh, bantai top, bantai top. Jom, jom, jom. Kajar Dalti ya? Let's go, cedok, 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 cedok. Mantap kan? Okay, okay, back. I shall regain what I deserve. Yeah. Initiate retreat. Ah, dia datang, dia datang. One fatal blow is more than enough. Not bad. Alone is another word for splendid. Turtle resurrecting soon. What I what we need grok. Nothing feels better than playing with blades. Stop balu ni budak. Ya aku kita itulah. Ya aku mati, aku mati. One fatal blow. Alone. Ah, nama. Eh, datang eh budak eh. Let's go, let's go. Tak nak? Waduh. Bau gue, bau gue. Jangan diambil, jangan diambil. Let's go. Wah, dulu. Kami. Oi, gua ditarik, gua ditarik. Gua ditarik, cuy. Astaga, last hit. Last hit. Sekejap, sekejap. Five second, five second, five second. Sini, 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 sini. Nagu, nagu. Five second. Dah, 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 dah. Jom, jom, jom. Mana ni, mana tu? Ha, tu dia. Oh my god. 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 Oh. Oh. Kau lu? Not bad. I don't know myself either. Alone is another word for splendor. Coming. Wow, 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 ada pertarungan ke? Coming, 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 coming. Acara arti tak?
Go, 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 go. Da mai tira. Kenapa tak boleh tembak aku? Satan. Astaga, tu hampir mati gue. Kau jarak. Jangan link tak ada bau sampah cu. Oh lord, let's go. Dikronyuk. Ada. Aduh. Tak nampak pula bila we had in goal tu, tak nampak berapa nyawa lot. Tak bantu. Iris tak bantu. Aku nak rebound. Ambil lah. Saya nak rebound. Lock kat mid eh? Aku push bot dah. Tak, kenapa ada dos dari kaya dia kau? Oi! Bukan apa? Aku pun tak kau tanda ke? Push atok tu Nas. Kajar bakal T ya? Kajar. Tapi aku bodoh, penipu. Tipu. Oi. Dasar. Diciduk-ciduk gue. Tak MVP aku, MVP lagi. Tak yang kau pergi buat fizikal penting sekarang damage aku paling tinggi eh. Yelah saya pun masuk nak mencidur orang. Aku tak sakit tapi dia macam tu, dia tolong center kan. Awak jauh sangat jatuh tu. Kufra? Apa ni? Ada pertandingan dah? Nak masuk? Hey, Sabtu? Tiba-tiba si Bayar Syarif ada pula. Aku start the map for project. Malah layan kau. Dua saku ke? Tak saku. Siapa nak buat ni? Siapa nak
kan nak ban bagi link tu. Aku ban Loli lah kot. Yuzo. Hai Yuzo. Aku asyik lupa benda ni. Bagilah saya nak pergi mencakap-cakap orang. Mari. Tak nak, dia link lagi. Dia bagi lagi. Hai. Astaga tu. Gua punya link lah lah. Aduh, link aku dah lah sedih. Tuan lupa siapa yang terbaik. Kau tolong clear kan? Kill blast pun still 9 point something eh. Bapa rendah. Kalau main MM 11 tu kira tinggi dah tu. Asal aku ngerti lah saya. Kenapa ni? Dia nak counter aku tu. Memang tak habis-habis. Saya tak menyudah. Dia cari dia nak counter. Wadi tarik-tarik. Tapi tadi dia target aku tu. Kacau. Kena tanya sendiri. Nak tangkap agaknya. Kau kan killing spree lagi ke? Tapi kau boleh luasa bahagia. Lihat tu. Tadi pun boleh luasa. Skylark, let's go! Ya, aku nak aku main apa ni? Wah, itu dah Skylark. Anjel lawan, jom. Farsa okey, Farsa je. Farsa okey kak? Macam nama Selena, tapi tak apa. Farsa sebab ada ni. Link. Ada Atlas. Ada Atlas. Tak, lagi satu aku nak follow up dengan Link lah. Farsa okey. Selena nanti kau tak boleh terkejar pun. Tak function pun. Kau akan stay mid nanti. Lepak dengan Atlas. Kau lepak jap. Kau nak ikut ke mana? Kenapa diorang tak boleh buka link ni? Ini memang nak counter saya betul-betul ni. Wah. Memang dia tak nak bagi masuk ya. Ya, asal ni. Wah. Dia pun tak nak bagi masuk ya, betul-betul. Wah. Ini aku buat lah. Lunox Hyper. Uranus Fidel tak? Okey lah. Kau relax, kau tengok nanti dia masuk base. Yang baik, dekat list semua base ni. Ya tu Sultan Sampai ni. Weh, game kita menang kot. Diorang nak game tak ada hero. Tak ada apa tu. Tak jauh pun nak tarik kuat je lah. Mati orang je, lain tak. Dua tu, yang lain keras kot. Dengan ni lah, dengan Ding. Link susah nak tariknya. Serius Link kan, kalau kajar apa tarik, automati tu. Aku pernah one shot. Aku lah, kata orang. Apa habis buat Rose Gold, tak mati lah. Dah aku sepak tu. Aduh, macam biasa lah. Astaga, aduh siapa ni? Tak masuk-masuk gendul. Apa benda tu? Oh, flicker salah digunakan. Oh, dipanggil teammate. Mini lo.
Ada lagi ke bang? Aku dah tahu ke bang. Weh, kenapa guys? Aku dah letak reti. Tadi aku pakai reti. Oh my god. Dah. Dua ramai tu. Cancelkan please. Astaga. Aduh, mistik lah tadi. I don't know myself either. Not bad. Not bad. Dah ada ulti. Dah pakai dah. Go. Pagi tu. One fatal blow is more than enough. Cismonya saya punya ni. Alah, dorang naik head on daripada awal. Dorang tak nak bagi farm tu. There's never a final mission. Sekejap, kena stun. Aduh. Salah. Aduh. Mistake kita dia dalam game ah. Lah kita ni. Fortune favors the bold. One fatal blow is more than enough. Oh, kita miskin gila tu. One sword reflects one spot. Ini gila tu. Power spike tu orang awal-awal ni sakit gila. Tu lagi strong ni game. Big game memang tu orang kena kita ya. Not bad. I don't know myself either. Tak apa doh, kalau game macam ni tak nak Faiz kena pikirkan diri dia tu. Ya tu, tak ada buat apa lah. Tengok dia ada anak kucing kat situ pula dia letaknya. Ya tu. Ini kalau aku nak merinding ni. There's never a final mission. May you soar upon my tail!
Kenapa korang semua suka sikit-sikit-sikit jungle ni? Apa tu? Fatal blow is more than enough. Not bad. One sword. Yeah. One spot. Go to the let's go. I shall redeem. Ya. Jom pantai seorang. Lunok. Kaca. Hai kaca. Jom. Go. Tidak ada apa. Saya kena mati eh. Tak tu. Kau jatuh. Do not leg. Farsa leg. Our inhibitor turret is under attack. Dah. Tak apa. Mantap. Low eh. Jom. Aku datang. Go. Not bad. Need help? Not bad. Kaja dalti yo. An enemy has been slain. Ally has been slain. Not bad. Nothing feels better than playing with blades. Lord resurrecting soon. Boleh. Go. Another word. You have slain an enemy. Turret is under attack. Avoid it or just undertake. An enemy has been slain. Bien, yang merusuh kau datangkan space langsung tu. Nothing feels better than playing with blades. Not bad. Our turret is under attack. I kill whoever I want to kill. Kau ingat main tadi ya yang bantai. Ya, ada lagi tadi. Kita main dah, Wan. Gua dicari. Kajar dalti. Kajar tak bebal dalti aku. Mati cik bayi. Aku mesti tak boleh nak biasa tangkap PUBG lagi lah pedang. Need to train more. Kau ni. Tapi kau kena ada lah. Tira ni tu Luminous slot.
Saya tak ada energy kan? Balik je, balik je, balik je. Lu nak ulti ke? Awak-awak dia kejar aku tu. Kurang ajar. Kurang ajar. Masa-masa nak ada ulti ni. I don't know myself either. May you soar upon my blade. Tak dapat dah. Dia menggunakan flicker. Astagar, astagar. Dah, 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 dah. Divine Judgment telah digunakan. Ya tu. Kurang lah saya main. Aku masih tidak perlu. I paste me okay gi. Nanti ban lain lah. Dapat clouds dah pergi. I don't know myself. Weh, tak gerak dah aku. Astaga, tak tak boleh bergerak gila. Eh, jangan pergi balik, jangan balik. Nah, serius, go go go, jangan pergi balik, jangan balik. Tu, datang ulti dekat ni tu. Kacar dia. Ayy, silap lah, sakit tengok pun. Wadah dia tak tu kan. Eh tak tak. Dia tengah aim dekat ni oh. Jadi dia dah jadi, dah jadi, dah jadi. Mantap. Go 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 go. Mantap dah. Aduh aduh, guar dibuli-buli. Push button. Oh ya, aku nak kick bottom jauh sikit. Tuh, tuh, tarik, tarik, tarik. Boleh berapa hit, Lord? Tak pandai kan, tak ada yang nama hyper ni datang bodoh tu kan. Apa saya punya link dari damage je.
Nanti aku kurang cepat dia. Ah, tak, dia dah pakai tak tak. Saya hitam macam tu je lot tu. Go. Nothing feels better than playing with blade. Ow. Oh. Dia tu. Dia kill Luna solo baru aku datang. Sental. Gila lah. Mantap lah Zu. Kena dulu bodoh. Tak sempat nak tumir. Tak perlu stun. Berana saya nyeling ke pantai. Dia ciduk-ciduk. Waduh. Beri dah. Rasa something lah. Ciduk. Dia rasa merendah. Tak buat. Teriak baby itu. Jadi ini semua rendah. Open SME bagi aku main Open SME. Sisa jiwa dan raga raya pemainnya. Okay. Aku dah ada. Jangan nak makan. Bahi. Aku dah habis ni tak. Sekejap bagi aku. Ya. Baik. Bahi. 1, 4, 3 tadi. Tinggi lo, bapa. Wan. Kenapa minta 70 kan? Kena komen tu, ni sorry tu. Kenapa aku kena 70? Apa dosa saya? Kalau berapa ni? Kau menang 3 ni kan? Benar. Haa, apa kan? Tanya lawa kita nak beli kan. Aku cakap ke macam lawa ni. Aku cakap kan buat collection. Masa aku ada tiba-tiba ada diamond 200 ni. Berapa kan? Berapa kan? Tak tahu tu. Mula ada tiba-tiba experience. Experience timeline. Kalau mak belling dulu lah. Tak apa, tak apa. Depan ni belling. Open lah Ismail tu. Aku tersiksa lah jiwa. Open club je. Open club lah je tu. Kita dapatkan club tu Ismail. Aku susah lah. Saya dibeli bully. Kurang ajar. Aku tak suka. Aku tak nak dibully-bully dah. Mari. Geng, kenapa win rate saya semua hodoh-hodoh geng? 58. Tak okey tu, kau tak ni? 57. Izong. Ni pun? 57. Ling. Serius tak ni? Serius. Aku main. Main anjir. Gua enggak mau main lagi. Sedih tu lah. Kena banyak belajar lagi lah. Angkat Uranus dulu tau. Uranus pelik ke dia tak faham. Dah. Uranus banteng dengan Masha je. Derot pun tinggal lah kak. Sekarang ni naga tu kalah dengan Masha. Ya, saya ikut naga di bantai-bantai. Nama Uranus lah. Uranus tu okey. Tapi ada kan? Tak ada lain kan? Uranus.
Kalau dia ambil atlas, kita ambil tinggi. Kau tak? Ini dia Aldous. Tak apa lah kau. Dah menang, dua game menang mesti naik banyak kan? Naik apa? Oh, tak tahu. Oh, tadi naik nombor 12. Okay. Digi kaja. Up. Dah. Tapi diorang tak ambil dulu kan? Ada yang pakai apa ke? Digi. Digi dulu. The enemy is picking. Hey. Kenapa? Kau main rusuh teruk. Ya, dia tak nak bagi, tak nak. Tadi kau memang terpaksa korbankan diri kau lah. Tak boleh buat apa lah. Aku macam tak apalah, aku main tu tak ada. Ya, memang terpaksa. Ya, aku nak tahan korang je. Oh, aku maaf. Dah sampai bandung tadi, dah sempat. Aku rasa dia hyper-friendly je. Zu, apa main ni Zu? Main mid je Zu? Tak. Anjir, budak. Kau main mid lah, bagi aku, bagi offline. Anjir. Jangan sampai aku main Masha mid. Apa jadi kalau Masha mid Tak tahu. The enemy is picking. Harry. Carry Junior. Aku main dengan kau kan Zul. Dia orang main Hyper 2. Oh. Kan? Kami. Game tu kalah. Tak menang lagi. Oh. Acah-acah set glory. Oh. Set bodoh. Haa. Teammate pun bodoh. Come to me Lancelot. Tak. Come to me Lancelot. Memang kau kena dengan aku. Iyo. Kaya. Kata last pun. Faiz. Tak pakai. Kalau pemenang dia tak pakai. Lama je dia naik ni. Apa? Mesti. Lagi 4 bintang. Lagi 5 lah. Kau legend? Aku legend 1. Oh. 1 bintang rasanya. 4 lah tu. Aku dah 2 bintang. Kau supaya senang legend lah. InsyaAllah. Tapi aturan dia memang macam ni eh. Dia akan aku naik dulu. Lepas tu Zud kan naik solo-solo. Senyap-senyap. Lepas tu nanti Nas. Nanti Izwan. Faiz. Senyap-senyap. Dia tu aku solo je kot. Tu lah tak nak ajak. Ya tu. Aku macam api. Diam dia kena. Tengok full aku. Ya, tak nak main 6 orang kot. Betul juga. Pak Air dah naik Nilo. Dah, dia naik legend. Kalau aku main digi kan, better kau step bomb dekat blue buff. Dorang ni lah. Kalau dorang. Dia macam mana dia? Ni gila lah, kalau orang jurin ni sebut. Oh, dia ambil buff. Dah, dia ambil buff dah.
Jom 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 jom. Haa, jom jom jom. Aduh, wakit tu. Tak, tak, jangan ambil bang, jangan ambil bang, jangan ambil bang. Tak, ambil, jangan dia. Jom. Ya. Yeah. Jangan. Nas, tak roja. Ambat sangatlah clean build tadi. Kenapa tak nak clean saya? Clean je, kan kita clean je. Kalau kau nampak orang datang. Faster, diorang datang ni. Tak, diorang mimik, diorang mimik. Kenapa berhenti duit kerasnya? Back. Cuba dia saudara dengan saya. Lo, atlas dah hati dah tu. Dia nak cakap, saya dia konyok di belakang ni, geng. Alamak, mana? Alah, Izuan dah balik ke? Astaga. Tak, cakap lah balik. Aku fokus nak melarikan diri. Aku pergi sebab aku ingat Izuan ada tu. Support-support saya masih ada. Tahu, tak apa. Aku tahu, kenapa. Mana? Kam. Mantap lah. Mantap. Thank you.
Geng, did you see this? Astaga. Video my dang. Our turret has been destroyed. Faster and faster. Never ramai tu bagi dia spam. Kau nak push tower? Juru dia beria sikit apa tu. Serius kan? Go go. Tadi dia? Go. Ya. Ibau jap. Kok jauh sikit minin bawah tu. Go. Kau dah alti tak? Oh. Kau tak cakap dah alti.
Kalau tak aku nak barbar lah bantai dia, sumpah. Kau tu nak mati lah dia, aku cakap ada link je, ajak. Ada link ke buat apa tu? Banyak dulu. Tiba-tiba yo. Victory. So, geng. Akhirnya. Tapi tambah 8. Kau nak main tak? Kau kena screen lagi. Oh, tak ada silver. Luang gila squad. Siapa tu? Kasihan doh tu. Kena menciduk-ciduk, diciduk-ciduk. Di kita-kita. Kalau main ada orang lah. Bagi main main lah korang. Aku tengok usah. Paya tiga jam, sabar jap. Paya tak ada lah. Paya dah kata. Nak main kita kena stream. Auto win. Oh, aku locker rambut buat ni sekarang. Mantap tu. Apa ni? Bang siapa? Apa ni? Kita second ke? Link. Nampak saya pakai noob kan tadi? Ha, jangan bagi dia pakai. Ini pakai kita menangis-nangis. Ini pen SP. Akhirnya peningkatan naik balik 0.1%. Ya, your team is banned. Aduh. Oh, lah pro. Gila tu menang eh. Apa idola lah. Memang idola. Itu pun dona. Benda. Oh, tak ada dia. Aku dulu main, aku main dulu. Tadi jam. Tadi. Nah, jap. Ni Zoom, main mic tu aku pergi menceduk kedok tu jap. Atlas Kajar tu. Dia yeah, memang syok tu kat ni. Ya, yeah, aku nak pergi menceduk itu budak, serius. Naik satu anak tangga tu, jadi 21. Atlas famous tank ha. Kini. Uranus. Lawa tu. Lawa sih kan? Tapi tak tahu nak ambil kita. Kalau mak. Ya. Bijak ke bini aku tak takut. Aduh, aku kalah gila lawan kacau. Tak boleh lah. Kena bijak lah lawan kacau ni. Eh, kau tak boleh nasi ayam penyet ni. Daging penyet. Tak, lu. Sekejap eh. Kopi last lah tu sebab jam. Last kat main pedas? Tahu. Macam ni eh. Kau lawan dengan Chow nak bagi lawan Uranus. Kau nak lawan. Kau lawan dengan Chow. Aku mana tak nak lawan Chow. Up lah. Let's go. Let's go. Nas, buat ke bottom kan? Top ke bottom?
Aku tak. Aku kat Uranus pergi mana eh? Uranus tu pergi ni eh? Bottom dorang eh? Ha. Eh, pergi top dorang? Top, top. So aku... Bottom kita lah. Ha, bottom kita. Nah, Gringa. Tak apa, ajap. Aku tak nak ada. Macam aku Lydia. Oh. Wah. Aduh, tak ada. Wah. Gringa aduh. Ya tu. Tak asal. Zu, nanti kau jadi macam tadi tu. Kau kena kick dengan Chow. Kau tak nampak dari slot tadi. Kau tak nampak lah, ni salah dia kena kick kacau. Nah. Eh, kenapa kau stop? Kenapa? Tak nak. Bondo tu. Lari. Asal ni satu watching je lah, yang tadi tu ramai. Yang hari tu. Kena tak share kot. Boleh share. Hari tu tak share pun 24 orang view. Ah, tu lah. Kena remember habis. Tu lah kita tengok. Aku tengok ada kebo pun. Dua kebo. Eh, aku tengok. Bincang lah tadi tiga orang. Tengok. Ni seorang je watching. Tak tahu siapa watching. Aku. Najmi. Ya tu Najmi. Ah, Najmi tengok tadi. Tim tadi ke? Bukan? Tak, bukan. Tak, kenapa kita tak keluar dari Malaysia? Aduh, ini budak. Aku dah tukar ya. Dah tukar ya. Adalah seorang tu. Malah aku. Welcome to Mobile Legends till the enemy reaches the battlefield. Smash them. All troops deployed. For the glory of my Bro. Astaga. Mampus macam tu. My hands are made for fighting. Oi, oi, oi. Nas, tu kali dah. Macam orang tak ada tak? Macam tak ada, macam tak ada. Cukuplah, tak minat ni cow macam ni main kikik dalam tawa ni, oi. Tadi tu gala sebab aku dah bergerak ke atas tu, basi gila kalau bergerak macam tu. Eh! Nas? Lagi Nas pada orang dia kick lagi ke? Bodoh lah aku. Ih, cow ni. Ya, nah.
Nice. Seekor Chow membuli-buli saya. Ada Chow ah. Chow. Jom. Dapat seorang, Aku dapat seorang. Uish, astaghfirullahalazim. Mati cuok. Datang juga Nas, datang juga. Ciduk gering-gering Nas. Aduh Nas. Go! Baik lah gila. Makan dia tu. Dah, stay top. Aku pergi water, Your team destroyed a turret. Oh, tak boleh bodoh ini. Oh! Wow! Aduh, aku dengar hasutan syaitan lah. Sibuk lah kau. Bisikan-bisikan syaitan. Duh, dapat duh. Go. Serius. Tak ada benda. Boleh. Nas, aku Nas. Kau intercept tadi. Uranus. Bantai Uranus tu. Dia ingat kita tak nak dia. Dia ingat tak nak dia. Go. Mati tiga saya aku. Kenapa keseronokan semua berada di sebelah sana? Aku pergi atas. Tak ada apa-apa. Pergi bawah. Tak ada apa-apa. Nampak Anas? Itu yang ajar dia. Macam tu. Nanti aku tengok Haji. Apa yang berlaku. Oi! Wow! Jajah. Boleh. Siri. Go. Masuk. Astaga, alah Fai, tak ada hati ke? Oh no, aku kau ada hati. Aku suruh kau ingat Faiz go ada hati. Faiz game aku dulu. Bantuan. Boleh tu, jap. Jom, let's go. Tarik tank pun tak apa, tank pun tak apa. Oi, korang di stack berjemaah hari tu.
Dah lah tu, Ray. Korang bagi balik tu stack. Kita mati dengan balik je. Kenapa korang tidak pernah belajar kesilapan mengajar saya ke balik? Aku dah back lah. Kenapa kau pergi jah? Tidak. Kan selalu je tengok saya back. Datang. Ada cicau lah. Jom. Go. Mana tutup lah. Okay, tutup. Like. Santai. Nampak. Ada ni lah. Jom, main-main lagi. Jangan curi key saya. Oi. Gila pun tak dapat kerja. Oi, Faiz. Oh, Allah. Dah, aku tak ada hati ni. Go ke? Kalau kau nak masuk, aku masuk dulu. Aku cek geringga dia. Ha? Nah, salah jumpa orang pula. Banyak buat mistik tu ni. Tadi Atlas masuk late dulu. Dah. Balik je. Ada balik je. Santai. Dah. Cukup. Cukuplah. Sini. Aku cik balik dulu lah. Masuk awi. Asal tak nak masuk. Oi. Alah, Pak tadi kau tak heal eh. Heal lah. Kalau kau tak nak jaga base pun hilang nyawa kau, at least jangan lah tengok je, tahu kau hancur. Wah, Yuna aku boleh bantai je. Mana? Tahu kat aku, go. Mati aku ni. Aduh. Weh, dia flicker tu. Alamak. Nas kena ada sekali lah aku rasa. Tanya. Dia dekat safe side tu. Safe side tadi kau ignore je dulu. Mati kau tu. Ya tu, tadi kau tak payah layan dia, Donas. Cau dia. Tak, tadi cau dia kan dekat top. Dekat safe side. Memang jauh daripada kau, di belakang kau kan. Aku boleh je bantai geringga dia, one by one. Tapi waktu aku charge tu, korang kena pastikan dapat friend dia. Boleh je ni aku nak go ni? Go. Aku dah masuk ni. Bantai saya dah. Tak dapat lagi. Tidak, Masya saya kalah. Astaga.
Tak apalah. Tolak 9 tu. Jom, ciao dulu Kau main nama lagi eh? Tahu lah. Kau aku buang. Apa? Apa?